baik ketibaan yang amat berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin melangkah masuk dan juga uh, bertemu dengan yang di-Pertua Dewan Rakyat dan juga yang di-Pertua Dewan Negara uh, untuk uh, menerima keberangkatan tiba ke bawah Julia Mahmudia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong sebentar saja lagi uh, insyaAllah dan kita juga akan menyaksikan uh, satu lagi atur cara yang cukup penting dalam lipatan sejarah uh, pada hari ini kerana kesemua ahli parlimen juga akan turut berada bersama-sama dalam Dewan Rakyat pada hari ini bagi menyaksikan atur cara Majlis yang akan dimulakan dan yang lebih pentingnya perkongsian yang sebentar tadi saya kongsikan bersama dengan anda uh, dalam seksyen 15 kurungan 1 pada tiap-tiap hari persidangan mesyuarat urusan kerajaan tidaklah didahulukan daripada urusan-urusan lain dan juga dalam seksyen 2 juga diperuntukkan urusan kerajaan telah diaturkan mengikut sebagaimana yang baik pada timbangan kerajaan dan diberitahu kepada setiap usaha ini satu perkara yang penting untuk kita tamsilkan dan juga kita gambarkan uh, sebagaimana yang telah pun uh, diperuntukkan sebelum ini bagaimana notis mesyuarat telah pun diberikan kepada ahli-ahli parlimen dan juga ahli-ahli Dewan Rakyat serta ahli-ahli Dewan Negara untuk memberitahu ataupun pemberitahuan bagi majlis mesyuarat pertama bagi pembukaan penggal ketiga parlimen ke-14 pada hari ini. Dan ini gambaran di dalam Dewan Rakyat kita menyaksikan beberapa ahli parlimen juga telah turut berada bersama untuk sama-sama kita memulakan dan juga menyempurnakan bagi pembukaan penggal ketiga majlis parlimen ke-14 pada hari ini ini. Dan lebih pentingnya, perkara yang saya nak kongsikan bersama dengan anda, kalau boleh kita gambarkan aturan uh, secara normalnya ataupun aturan kebiasaan bagi uh, sesuatu uh, mesyuarat ataupun bagi sesuatu penggal dan juga permulaan bagi mesyuarat dalam sesuatu penggal bagi uh, setiap pembukaan parlimen itu uh, telah pun diperuntukkan dalam uh, Seksyen 14 Kurungan 1 yang memperuntukkan urusan-urusan bagi tiap-tiap persidangan mesyuarat hendaklah mengikut aturan seperti uh, yang telah pun diperuntukkan dalam peraturan-peraturan majlis mesyuarat ...Mesyuarat dewan rakyat yang mana antara lain adalah yang pertama ataupun dalam subsection A memperuntukkan tuan yang dipertua masuk ke dalam dewan mesyuarat dengan uh, secara nya dan yang uh, diperuntukkan dalam subsection B uh, doa sebagaimana yang diluluskan oleh majlis subsection uh, C ahli-ahli baru mengangkat sumpah subsection D titah daripada sri paduka baginda yang dipertuan agung uh, subsection E pemasyuran daripada tuan yang dipertua maka pada hari ini kita akan menyaksikan uh, berkemungkinan hanya satu elemen sahaja yang akan diteruskan iaitu dalam uh, section 14 uh, kurungan 1 subsection D yang memperuntukkan titah daripada Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong kemudian uh, titah itu juga um, yang mana uh, Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong akan bertitah untuk penangguhan majlis seperti mana yang uh, dikeluarkan dalam notis-notis mesyuarat mengikut kepada peraturan-peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat yang telah pun diberikan apa yang penting kalau kita melihat kembali kepada peranan Dewan rakyat dan juga Dewan Negara seperti mana yang diperuntukkan dalam perlembagaan persekutuan peraturan-peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat ini sebenarnya selari dan juga mengikut konotasi daripada perlembagaan persekutuan dalam perkara 64 ada menyebut tentang bagaimana Dewan Rakyat mempunyai bidang kuasa bagi menetapkan peraturan-peraturan Majlis Mesyuarat mengikut klausa yang telah pun ditetapkan dalam perkara 64 perlembagaan persekutuan dan juga perkara 44 perlembagaan persekutuan sebenarnya memperuntukkan keanggotaan bagi uh, Parlimen itu sendiri terdiri daripada Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan agung Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara Satu perkara juga saya ingin kongsikan bersama dengan anda kalau boleh kita tamsilkan kembali uh, dalam peraturan-peraturan uh, Madis Mesyuarat Dewan Rakyat antara lain uh, dalam uh, perkara ataupun uh, Seksyen 11 kurungan 3 uh, pada masa Madis dalam tangguhan jika Perdana Menteri memaklumkan kepada Tuan Yang Dipertua bagi faedah orang ramai mustahak Madis mengadakan mesyuarat dahulu daripada tarikh yang telah ditetap Maka tuan yang dipertua hendaklah dengan serta merta mengeluarkan pemberitahu menyatakan berapa hari bulan hendak diadakan mesyuarat itu dan majlis hendaklah mengadakan mesyuarat pada masa yang disebutkan dalam pemberitahuan itu. Jadi hari ini langsung dari Parlimen sebenarnya kami membawakan kepada anda apa yang penting bukan saja perjalanan dan juga aturan majlis itu yang akan berlangsung mengikut seperti mana kata yang telah diperuntukkan dalam klausa dan juga peruntukkan dalam peraturan-peraturan majlis mesyuarat Dewan Rakyat tetapi sebenarnya ia juga selari dalam peruntukan yang telah pun ditetapkan dalam perlembagaan persekutuan. Apa yang penting dalam kita melihat negara menghadapi pandemik COVID-19 ini sebenarnya yang pentingnya adalah untuk kita memperlihatkan dan juga kerisauan kerajaan juga adalah bagi melihat wabak COVID-19 ini untuk kita putuskan rantaian jangkitannya. Dan ini satu perkara yang penting kerana peranan institusi parlimen itu sebenarnya tertakluk di bawah doktrin pengasingan kuasa yang telah pun diperuntukkan dalam sesebuah negara yang mengamalkan demokrasi berparlimen ataupun demokrasi yang kita ambil dan juga kita asimilasikan daripada demokrasi Westminster, Westminster yang mengamalkan corak dan juga doktrin pengisian kuasa itu antara lain peranan eksekutif, judiciary dan juga legislatif. Dalam hal ini, uh, imbangan ataupun check and balance yang telah pun diperuntukkan dalam doktrin pengasingan kuasa itu, ada imbangan bagi eksekutif dan juga legislatif. Ada imbangan yang diperuntukkan bagi judisiari dan juga legislatif, malah ada juga imbangan yang diperuntukkan bagi legislatif dan juga eksekutif. perkara ini penting kerana secara asasnya apa yang akan kita bincangkan adalah bagaimana peranan uh, bagi uh, ahli jemaah menteri, ahli-ahli kabinet dan juga mereka yang juga merupakan ahli parlimen untuk melihat perjalanan majlis. Seperti mana yang kita tahu Yang Amat Berhormat Perdana Menteri juga merupakan salah seorang daripada anggota eksekutif dan juga merupakan anggota bagi legislatif dan perkara ini dipertemukan dalam peranan uh, um, yang amat berhormat Perdana Menteri apabila beliau juga merupakan uh, ahli parlimen di samping itu merupakan seorang ketua majlis yang mana ketua majlis seperti mana yang diperuntukkan uh, dalam perkara 11 ataupun section 11 subsection 2 tertakluk kepada pengumuman ataupun perkenan oleh Ketua Majlis untuk melihat satu-satu tempoh parlimen itu ditetapkan ataupun notis mesyuarat itu diberikan maka peraturan-peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat itu telah pun mengikut kepada lunas-lunas yang ditetapkan dalam Perlembagaan Persekutuan maka seperti mana yang diikutkan aturan yang telah pun dilaksanakan oleh Ketua Majlis ataupun Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam menetapkan bagi tarikh persidangan ataupun pembukaan penggal ketiga Majlis Parlimen ke-14 ini sebenarnya hanya mengikut kepada peraturan-peraturan madis mesyuarat Dewan Rakyat yang selari dengan perkara 64 bagi Perlembagaan Persekutuan dan yang lebih pentingnya sebenarnya apabila kita nak meneruskan perbincangan berkenaan tentang istiadat pembukaan parlimen bagi penggal ketiga parlimen ke-14 pada hari ini mesyuarat pertama ini cukup istimewa kerana kalau boleh kita melihat kepada klausa yang diperuntukkan dalam peraturan-peraturan uh, Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat sebenarnya beberapa entiti yang penting untuk diberikan penumpuan adalah uh, perkara pertama ataupun section pertama mengenai peraturan mesyuarat mesyuarat pertama selepas pilihan raya yang kedua menetapkan Si ahli-ahli, yang ketiga memilih tuan yang dipertua, yang keempat aturan memilih tuan yang dipertua itu sebenarnya banyak dibincangkan ataupun diperuntukkan dalam tempo-tempoh awalan bagi setiap pembukaan uh, Parlimen dan juga bagi setiap penggal awalan ataupun penggal pertama bagi setiap Parlimen. Tetapi untuk penggal ketiga pada kali ini cukup istimewa kerana bagi uh, tarikh yang akan diperuntukkan seperti mana yang telah pun uh, diumumkan dalam uh, portal rasmi Parlimen Malaysia uh, dalam kita melihat uh, untuk kita uh, mencari dan juga memberikan gambaran kepada takwim yang telah pun diberikan uh, untuk mesyuarat ketiga bagi dewan rakyat uh, pada kali ini uh, telah pun memperuntukkan bahawasanya ia telah pun dilangsungkan ataupun perlu dilangsungkan selepas uh, mesyuarat kedua ataupun uh, sidang kedua itu uh, berlangsung dan penggal kedua itu sebenarnya telah pun diakhiri dengan uh, mesyuarat Dewan Rakyat. Baik, sudah pun bersedia di sekarang dapat uh, kita gambarkan bersama dengan anda dan mungkin boleh kita kongsikan keberangkatan tiba ke bawah yang maha Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni al Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah berangkat tiba menuju ke pintu masuk Dewan uh, Rakyat bagi menyempurnakan setiap pembukaan tinggal ketiga Matis parlimen ke-14 Keberangkatan tiba ke Bodulia Mambia Seri Paduka Bagi Dekar Agong disambut dengan lagu Negara Agong. Baik, serentak dengan keberangkatan tiba Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang Dapat Agung Agong sebentar tadi Disambut dengan lagu Negaraku yang dimainkan Oleh uh, Pancaragam Angkatan Tentera Malaysia. Uh, serentak dengan itu Bendera Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda yang Dapat Tuan Agong uh, uh, Dikitbarkan uh, Jadi uh, Ini merupakan salah satu daripada Perkara yang penting untuk kita gambarkan Bersama dengan anda kerana uh, Fungsi bagi uh, Parlimen Itu sendiri memperuntukkan dalam perkara 44 Perlembagaan Persekutuan. Mengapa pentingnya kebahagiaan Maha Mulia Seri Paduka bagi Deputuan Agong, Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara sebagai anggota ataupun elemen penting dalam Parlimen kerana ini diperuntukkan dalam Perlembagaan Persekutuan dan sebenarnya kalau diceritakan tentang bagaimana peranan Parlimen itu sendiri dan juga undang-undang yang mengawal selia bagi Parlimen itu sendiri, banyak diceritakan dalam perkara 44 sehingga perkara 68 dalam Perlembagaan Persekutuan antara lainnya bukan sahaja bercerita tentang bagaimana peletakan dan juga meletakkan peraturan peraturan-peraturan majlis mesyuarat Dewan Rakyat tetapi juga keanggotaan bagi ahli-ahli Dewan Rakyat, ahli-ahli Dewan Negara, ahli-ahli Parlimen dan juga bagaimana peranan institusi Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong, peranan Ketua Majlis, Timbalan Ketua Majlis yang di-Pertua Dewan Rakyat dan juga yang di-Pertua Dewan Negara juga banyak disebutkan dalam peraturan-peraturan majlis mesyuarat Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara juga turut bersangkut paut dan juga selari dengan konotasi ataupun klausa yang telah pun diberikan dalam perkara 64 Perlembagaan Persekutuan. Jadi satu perkongsian yang ingin kami bawakan dan juga gambarkan bersama dengan anda. Mungkin ramai yang tertanya-tanya pada hari ini sekiranya perjalanan pada majlis ataupun uh, mesyuarat pertama pembukaan ataupun penggal ketiga bagi Parlimen ke-14 pada hari ini adakah ia akan dijalankan seperti biasa. Saya ingin membawa anda untuk kembali merujuk kepada seksyen 14 dalam peraturan-peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat yang mana memperuntukkan bahawasanya uh, tertakluk uh, kepada Ketua Majlis dan ini uh, sebenarnya diperuntukkan dalam aturan mesyuarat itu kerana dalam perkara 14 kurungan 1 juga telah pun diceritakan tentang aturan mesyuarat itu antara lain memperuntukkan urusan-urusan bagi tiap-tiap persidangan mesyuarat hendaklah mengikut aturan seperti di bawah ini kecuali jika majlis mesyuarat menetapkan aturan lain maka dalam klausa ataupun sebutan kecuali jika majlis mesyuarat menetapkan aturan lain itu tertakluk kepada perkenan ataupun tertakluk kepada uh, bagaimana persetujuan yang telah pun dicapai oleh uh, ketua majlis timbalan ketua majlis dan juga yang um, uh, dipertua dewan rakyat dan juga yang dipertua dewan negara serta Seri paduka baginda yang pertuana agung untuk melakukan sedikit uh, pengecualian ataupun perubahan dalam perkara ataupun section 14 kurungan (1) yang mana section 14 dalam kurungan 1 kalau boleh kita lihat pada hari ini hanya akan ada berlakunya satu elemen yang akan dapat kita saksikan iaitu section 14 uh, subsection 1 uh, subsection D yang memperuntukkan bahawasanya titah daripada Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong juga dalam subsection E ada diterutkan dan juga disebutkan berkenaan pemasyuran daripada tuan yang dipertua tetapi kali ini untuk mesyuarat uh, pertama yang dikatakan mesyuarat selama sehari yang akan berlangsung pada hari ini hanya akan melibatkan uh, subsection i e, ataupun subsection d iaitu titah daripada sri paduka baginda yang dipertuan agung sebagai penyempurnaan bagi istiadat pembukaan bagi penggal ataupun setiap pembukaan penggal bagi setiap persidangan parlimen yang berlangsung dan untuk istiadat pembukaan penggal ketiga majlis parlimen ke-14 pada hari ini hanya akan memperlihatkan subsection d sahaja yang akan dilakukan iaitu titah daripada uh, sri paduka baginda yang dipertuan agung dan ini satu perkara yang cukup molek juga untuk sama-sama kami kongsikan dengan anda. Kalau yang tadi uh, terlepas melihat kepada bagaimana mukadimah yang telah kami bawakan bersama dengan anda keberangkatan ke bawah Sri Maha Mulia Seri Paduka Baginda yang Dipertuan Agong menceritakan dan juga mengungkap kembali bagaimana peranan ke bawah Sri Maha Mulia Seri Paduka Baginda yang Dipertuan Agong sebagai entiti yang penting ataupun institusi yang penting dalam sistem demokrasi berperlembagaan dan juga sistem demokrasi berperlembagaan mengikut kepada institusi diraja yang kita punya kerana institusi diraja itu merupakan satu lagi elemen penting dalam demokrasi berperbahagaan dan ini banyak disebutkan dalam beberapa perkara-perkara penting disebutkan dalam perlembagaan persekutuan antara lain dalam perkara 44 sehingga perkara 64 yang juga memperuntukkan bagaimana bidang kuasa bagi sesebuah badan legislatif eksekutif dan juga judisuri itu perlu untuk di asingkan mengikut doktrin pengasingan kuasa yang itulah sebenarnya pemahaman asas tentang pemahaman demokrasi yang sebenar dapat kita saksikan sekarang ini um, bagi ketibaan masuk um, untuk tetamu-tetamu uh, kenamaan uh, bagi uh, menyaksikan ketibaan uh, ke dalam dewan rakyat dan kita akan menyaksikan ketibaan um, Tansri Sri Yang di-Pertua Dewan Rakyat uh, untuk memulakan uh, sesi mesyuarat pertama pada hari ini. Baik, untuk membuka sesi pada hari ini, um, seperti biasa dan juga seperti amalan kebiasaannya bagi uh, memanggil dan juga menghimpun kesemua ahli-ahli parlimen loceng dewan akan dibunyikan menandakan bahawasanya sesi dewan dan juga sesi mesyuarat akan dimulakan pada bila-bila masa apakala loceng dewan itu dibunyikan untuk memastikan agar perjalanan majlis itu sempurna dengan kehadiran kesemua ahli-ahli dewan rakyat ataupun kesemua ahli-ahli parlimen untuk menghadiri dan juga menyempurnakan sesi pada kali ini. Baik, uh, sudah tentunya apabila kita bercerita tentang aturan dan juga uh, bagaimana norma kebiasaan ataupun uh, kita kata perjalanan kebiasaan bagi sesuatu mesyuarat ataupun sesuatu sidang yang, yang dimulakan dalam setiap penggal parlimen yang berlangsung. Sudah semisinya uh, perkara uh, ataupun seksyen 14 kurungan 1 juga memperuntukkan uh, subseksyen N, subsection O, subsection P dan juga subsection Q memperuntukkan antara lain itu disebutkan tentang aturan-aturan ataupun perjalanan majlisnya iaitu antara lain ahli-ahli Dewan boleh uh, mengadakan ataupun mengunjurkan usul-usul berkenaan dengan aturan urusan mesyuarat yang hendaklah dikeluarkan oleh Menteri uh, subsection O, urusan-urusan am, subsection P usul-usul hendak mengemukakan rang undang-undang bukan kerajaan juga subsection Q, lain-lain butir urusan yang dibentangkan mengikut susunan yang tertera dalam aturan-aturan mesyuarat tersebut. Jadi perkara itu tidak akan dibincangkan atau tidak akan diteruskan dan ini telah pun dipersetujui melalui pemberitahuan oleh Ketua Majlis dan telah pun diperkenankan oleh Ketua Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Agong dan telah pun dipersetujui um, oleh Yang Dipertua Dewan Rakyat dan telah pun diberikan notis pemaklumannya itu kepada setiap ahli parlimen melalui um, notis pemakluman yang dikeluarkan oleh Siti Usa Dewan Rakyat dan lebih pentingnya adalah uh, kalau boleh kita gambarkan bersama dengan anda sebenarnya perkara-perkara yang penting dalam aturan-aturan uh, dan juga peraturan-peraturan Madis Mesyuarat Dewan Rakyat ini uh, banyak perkara yang boleh dikongsikan tetapi yang paling pentingnya adalah uh, Seksyen 11 yang mana memperuntukkan tentang bagaimana ketua majlis mempunyai peranan dan juga bidang kuasa bagi menentukan tarikh permulaan majlis dan juga bagi menentukan tempoh bagi majlis itu akan bersidang ataupun berlakunya sedikit pengecualian dan juga perubahan yang berlaku dalam setiap penetapan bagi majlis mesyuarat yang tertakluk kepada peraturan-peraturan majlis mesyuarat dewan rakyat dan yang menjadi keutamaannya sekali lagi adalah berkenaan tentang entiti yang penting untuk disebut iaitu aturan-aturan itu dan dapat kita uh, saksikan sekarang ini um, mesyuarat akan dimulakan uh, apakala pemberitahuan itu dan juga uh, pengumuman untuk memastikan agar semua ahli-ahli parlimen dan juga ahli-ahli um, yang bersidang pada hari ini uh, dapat uh, menyempurnakan kehadiran mereka dan akan memulakan majlis seketika nanti seterusnya akan disusuli dengan keberangkatan kebahadulia mahmulia sri paduka baginda yang dipertuan aku Baik, pintu dewan sudah pun dibuka. Doa Bismillahirrahmanirrahim Segala puji bagi Allah dibuka majlis parlimen Dengan menyebut nama Allah yang maha pemurah, yang maha pengasih Kepadanya terpulang segala puji-pujian Kepada rasul-rasulnya selawat salam kehormatan Kepada sekalian orang yang taatkan Allah Ya Allah yang bersifat maha hikmah Limpah keadilan yang menanggungkan kewajipan ke atas pemerintah Dan ahli majlis permesyuaratan bagi mentadbir muslahat masyarakat pergaulan mudah-mudahan sentosa aman makmur limpah kebahagiaan meliputi sekalian penduduk negara Malaysia Ya Allah kami sekalian hamba-Mu yang diperkenan menjadi ahli majlis parlimen menyempurnakan kewajipan yang diamanahkan yang terutama bagi negara Malaysia bagi rakyatnya sekalian Ya Allah berkat-Mu ke atas kami berhimpun di pohon anugerahkan taufik-Mu hidayah-Mu di pohon menyuluh memandukan pada ketika kami berunding, menimbang, bertukar fikiran pada segala perkara yang dibentangkan dengan saksama serta berkeamanahan, menjunjung perintah dan kebesaran Allah, mudah-mudahan berlebih-lebih keamanan, kemakmuran dan kesejahteraan bagi negara Malaysia serta penduduknya sekalian. Ya Allah, dipohonkan doa kami diperkenan. Amin. Ya Tuhan seru alam sekalian. Doa yang dibacakan oleh Siti Usa Dewan Rakyat Tuan Nizam Maidin Bismillahirrahmanirrahim dan Maidin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan Salam sejahtera Ahli-ahli yang berhormat Persidangan Parlimen yang ke-14 Penggal ketiga yang diadakan bersama Di antara Dewan Negara dan Dewan Rakyat Sekarang berlangsung Persidangan ini adalah di bawah perkara 60 Perlembagaan Persekutuan di mana ke bawah duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong akan bertitah kepada ahli-ahli kedua-dua majlis parlimen bersama. Sekarang saya tempuhkan persidangan buat sementara waktu untuk menyambut keberangkatan tiba ke bawah duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong persidangan ditempohkan. Itu dia tadi pengistiharan oleh Tan Sri yang dipertua Dewan Rakyat Tan Sri Datuk Muhammad Arif bin Mat Yusof. Baik, Sidang Dewan menunggu sementara bagi menantikan keberangkatan tiba dan juga untuk menyambut keberangkatan Kebahadulian Maha Mulia Seri Paduka Baginda yang dipertanak Agung. Sebentar tadi kita menyaksikan yang di Dewan Rakyat dan juga yang di Dewan Negara uh, diiringi oleh uh, bentara uh, keluar dari Dewan bagi menuju ke bilik rehat diraja bagi kita sama-sama menantikan keberangkatan tiba ke bawah tulia Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong untuk memulakan majlis sebentar saja tadi dan perkara yang kita saksikan ataupun gambaran yang kita saksikan sebentar tadi sebenarnya menurut kepada turutan yang telah pun disebutkan dalam peraturan-peraturan majlis mesyuarat Dewan Rakyat Seksyen 14 kurungan 1 berkaitan dan juga berkaitan tentang urusan-urusan bagi tiap-tiap persidangan mesyuarat dan juga hendaklah mengikut aturan seperti di bawah dan juga seperti yang telah pun disebutkan oleh majlis mesyuarat yang menetapkan sekiranya aturan lain dan dengan itu kita saksikan Keberangkatan ke Maha Mulia Sri Paduka Baginda yang di Agung menuju masuk ke dalam Dewan. Kebaruli Yang Maha Sri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah Ibni Al Marhum Sultan Haji Ahmad Shah Al Musta'in Billah berangkat tiba ke dalam dewan. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan mempersembahkan titah diraja kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Bangida Yang Dipta Agong. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mempersembahkan kita diraja kepada Sri Paduka Baginda yang di pertuan Agung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Alamin Wassalatu wassalamu ashrafi anbiya wa musallin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi sradri sadri wa yasirli Amril wa ulun datamin lisawni akahu kawli Yang dipertua Dewan Negara Yang dipertua Dewan Rakyat Ahli-ahli Dewan Negara Dan ahli-ahli Dewan Rakyat sekalian Alhamdulillah, bersyukur betul kehadrat Allah SWT kerana telah melimpahkan kurnia dan keizinannya kepada kita semua pada hari ini untuk bersama-sama dalam satu istiadat pembukaan penggal ketiga aliman ke-14. Lebih bermakna apabila istiadat ini berlangsung dalam bulan Ramadan, yang ini bulan yang penuh keberkatan dan menjadi penghulu pada sekalian bulan. Setiadat pada pagi ini diadakan dalam suasana yang agak berbeza dari normal dan kelazimannya. Ketika ini, negara kita masih lagi dalam usaha memerangi penularan wabak COVID-19 yang telah mula-mula dikesan menjangkiti rakyat Malaysia pada awal bulan Februari yang lalu. Namun demikian, kita telah menghadapi dan menengani wabak ini dengan bersatu padu sebagai sebuah bangsa Malaysia yang kuat, cekal dan berdisiplin. Dalam saat getir ini, petugas barisan hadapan negara terutamanya Perkhidmatan Kesihatan, Akatan Tentera Malaysia, Polis Diraja Malaysia, Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia, Jabatan Imigresen Malaysia, Agensi Pengurusan Bencana Negara, Akatan Pertahanan Awam Malaysia, Jabatan Sukarelawan Malaysia dan lain-lain agensi yang turut terlibat telah tampil dengan penuh dedikasi yang tinggi menghadapi serangan wabak ini. Pengobrolan mereka tidak pernah mengenal erti penat maupun takut Hingga nyawa dan keselamatan diri sendiri menjadi taruhan demi menjaga kemaslahatan dan kepentingan orang ramai. Justru sebagai tanda penghargaan negara, marilah bersama-sama dengan Beta untuk berdiri dan memberikan tepukan yang gemuruh kepada semua wira dan wirawati petugas perisai hadapan negara. Ahli-ahli yang berhormat, pada 24 Februari 2020 yang lalu, naratif landscape politik negara telah sekali lagi digegarkan menerusi peletakan jawatan Perdana Menteri Malaysia yang ke-7. Sekitar jam 5 petang pada hari yang sama, Beta telah berkenan menerima menghadap yang berhormat Tuan Dr. Mahathir bin Mohamad. Dalam pertemuan tersebut, Beta telah meminta yang berhormat, yang berhormat Tuan Dr. Mahdi bin Muhammad supaya tidak meletak jawatan. Namun beliau tetap dengan keputusannya. Beta dengan hati yang sedih terpaksa akur dan menghormati keputusan beliau. Oleh yang demikian, beta bertanggungjawab untuk melantik seorang Perdana Menteri yang baru seperti mana yang dikendaki oleh Perlembagaan Persekutuan. Perkara 43 yang memberi kuasa budi bicara kepada Beta untuk melantik seorang ahli Dewan Rakyat yang pada hemat Beta mendapat kepercayaan majoriti ahli-ahli Dewan Rakyat. Lantaran itu, pada 25-26 Februari, Beta telah mengadakan sesi pertemuan dengan ahli-ahli Dewan Rakyat untuk menilai sendiri sokongan kepercayaan mereka. Dan seterusnya pada 29 Februari, Beta telah menitahkan semua parti-parti politik yang mempunyai wakil dalam Dewan Rakyat untuk mencalonkan nama seorang ahli Dewan Rakyat sebagai bakal Perdana Menteri. Atas permintaan beberapa ketua parti politik, Beta telah berkenan pula untuk melanjutkan tempoh masa bagi parti-parti politik mengemukakan calonan mereka agar masa yang cukup diberikan dalam mereka membuat perhitungan secara demokrasi. Sudah tentu setiap pertandingan pasti akan ada penamatnya. Kemelut politik negara tidak boleh dibiarkan berlarutan dan berpanjangan dengan tanpa ada penghujungnya. Lantaran itu, setelah melalui semua proses tersebut dan selaras dengan perlembagaan persekutuan, Beta telah mendapati, mendapati yang amat berhormat Tan Sri Muhyiddin bin Yassin telah mendapat kepercayaan majoriti ahli-ahli Dewan Rakyat dan demikian selayaknya dilantik sebagai Perdana Menteri ke-8. Sesungguhnya Beta telah menggalas amanah Dengan telus Dan seadil-adilnya Selaras dengan konsep Raja berperlembagaan Dan demokrasi berparlimen Yang menjadi tunjang Amalan negara kita Pada masa yang sama Beta juga menghargai Kematangan dan kerjasama semua ahli-ahli yang berhormat dan rakyat jelata yang telah memainkan peranan dengan penuh berhemah dan beretika sehingga membolehkan Beta mengalas amanah ini. Pada kerajaan Beta di bawah kepimpinan memanda Perdana Menteri yang amat berhormat Tan Sri Muhyiddin bin Haji Yassin. Beta menaruh keyakinan bahawa usaha-usaha membawa negara keterus mendaki pesada kejayaan yang lebih tinggi akan menjadi kenyataan insyaallah dan nasihat beta laksanakanlah amanah ini dengan jujur dan penuh tanggungjawab serta jangan sekali-kali mengabaikan kesejahteraan rakyat jelata ahli-ahli yang berhormat sesungguhnya Negara kita sedang berhadapan dengan cabaran dari pelbagai sudut dan yang terbaru penularan wabak COVID-19. Semua cabaran ini telah memberi kesan kepada Malaysia yang mengamalkan ekonomi terbuka. Beta keyakinan kerajaan beta akan terus berusaha men minum, mengurangkan kesan buruk pada rakyat dan negara. Kedatangan wabak virus COVID-19 melanda dunia dan negara telah turut memberi kesan kepada ekonomi serta kesihatan dan kehidupan rakyat jelata. Belum pernah negara berhadapan dengan wabak yang sebegini serius sebelum ini. Dalam menghadapi wabak ini, kerajaan beta berperanan dalam menjamin kesejahteraan dan keselamatan rakyat jelata. Ini termasuk pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan dan membantu membawa pulang rakyat Malaysia yang terperangkap di luar negara. Better juga memahami banyak industri dan perniagaan terjejas akibat wabak ini. Namun, Better menyeru kepada para majikan untuk tidak membuang pekerja dengan sewenang-wenangnya. Semua pihak hendaklah bersedia melakukan pengorbanan dan berusaha menyelamatkan ekonomi negara. Kerajaan Beta juga wajar mencari pendekatan dalam membantu syarikat dan perniagaan yang terkesan buruk. Beta berharap inisiatif-inisiatif yang diambil oleh Majlis Tindakan Ekonomi termasuk pakej rangsang rangsangan ekonomi prihatin rakyat yang berjumlah 260 bilion ringgit bagi melindungi kebajikan rakyat dan ekonomi negara akan segera dirasai impaknya. Pakej tersebut adalah suatu yang amat besar dan luar biasa. Justru ia perlu disokong sepenuhnya oleh semua pihak. Kita yakin dengan kerjasama dan kesepakatan yang jitu. Cabaran yang kita hadapi ini akan dapat kita tangani bersama. InsyaAllah. Alih-alih yang berhormat. Sebalik usaha-usaha kerajaan Beta juga berasa bimbang melihat polarisasi kaum yang masih wujud ketika ini. Pada hemat beta, sebarang bentuk tindakan provokasi dan fahaman serta nilai yang bertentangan dengan norma, adat dan undang-undang perlu dibendung sebelum ia merebak dan menjadi barah kepada kestabilan negara. Justru, beta menyambut baik pelaksanaan pelan tindakan perpaduan negara bagi memastikan agenda perpaduan nasional dapat diterapkan secara menyeluruh menerusi elemen-elemen kepercayaan dan jati diri yang teguh berlandaskan kepada prinsip rukun negara. Kedudukan Islam sebagai agama persekutuan seperti yang termaktub dalam perlembagaan persekutuan akan terus dipertahankan. Betul mahu kerajaan mewujudkan pentadbiran agama Islam seperti yang dituntut dan selaras dengan ajaran Islam yang sumur serta dipacu oleh prinsip makasid syariah. Dan pada masa yang sama juga, kerajaan beta akan terus mempertahankan hak-hak penganut agama yang lain untuk terus bebas mengamalkan agama mereka secara berhemah dan aman. Dan menyentuh aspek keselamatan negara, tetapi berharap kerangka strategi dan dasar pertahanan masa hadapan negara perlu mengambil kira kepentingan diplomasi pertahanan. Dasar luar negara yang pragmatik, triti antara bangsa dan kedudukan geopolitik negara di rantau Asia Pasifik. Peningkatan aktiviti ketenteraan kuasa-kuasa besar dunia di Laut China Selatan Muktahir ini wajar diberikan perhatian. Oleh kerana itu, Malaysia hendaklah sentiasa peka kepada domain maritim negara di samping terus merangka strategi untuk mendukung aspirasi geopolitik negara. Dan pada masa yang sama, tahap keselamatan dalam negara hendaklah terus ditingkatkan terutamanya dalam menangani pelbagai jenayah, penyalahgunaan dadah, penyeludupan dan juga perdagangan manusia ataupun human trafficking. Selain itu, kerajaan beta hendaklah juga merangka pendekatan yang komprehensif dalam menengani kemasukan pendatang asing tanpa izin yang boleh menimbulkan pelbagai masalah dari aspek ekonomi, sosial dan keselamatan negara. Sempadan negara yang terbuka luas perlu terus diperkukuhkan dalam usaha mengekang laluan rentas sempadan pendatang asing tanpa izin. Ahli-ahli yang berhormat, Kerajaan Beta akan terus melaksanakan pelbagai program dan inisiatif bagi merancakkan ekonomi untuk meningkatkan pendapatan dan kesejahteraan rakyat. Ke arah ini, wawasan kemakmuran bersama 2030 akan menjadi pencetus kepada hala tuju baharu pembangunan negara. Ovasani ini bermatlamat supaya segenap lapisan rakyat dapat mengecap taraf hidup wajar dengan pengagihan ekonomi yang adil, saksama serta inklusif. Selain itu, jurang ekonomi dan pembangunan antara kelas pendapatan, wilayah etnik dan rantaian bekalan akan dirapatkan. <tuh> Rancangan Malaysia ke-12 yang akan dibentangkan di dewan yang mulia ini adalah merupakan fasa pertama wawasan kemakmuran bersama 2030. Beta yakin dasar dan strategi rancangan tersebut akan dapat meningkatkan lagi pertumbuhan ekonomi dan kemajuan negara yang akhirnya akan dinikmati oleh rakyat jelata keseluruhannya. Kerajaan Beta akan terus mempermudahkan urusan penagaan bagi meningkatkan aktiviti pelaburan. Ini termasuk mengemaskini undang-undang, proses kelulusan dan insentif sedia ada. Dan Beta menyeru proses kelulusan terutamanya projek berimpak tinggi. Hendaklah ditambah baik agar ianya cekap dan pantas bagi menarik lebih banyak pelaburan yang berkualiti. Selaras dengan revolusi industri keempat, Beta menyambut baik dasar untuk mewujudkan ekosistem yang dan pembangunan prasarana yang menyokong industri negara. Sumber pertumbuhan yang baru yang berkembang pesat seperti teknologi 5G, kecerdasan buatan, Internet of Things and Analytics, data raya akan diperhebatkan Betul menggesa pemain industri agar turut sama mempergiat usaha sebagai pelengkap kepada inisiatif yang dibawa oleh kerajaan. Ahli-ahli yang berhormat, kerajaan betul akan terus berusaha untuk mewujudkan peluang pekerjaan kepada rakyat termasuk bidang keusahawanan yang menjadi antara nadi utama pembangunan ekonomi negara. Betul menyambut baik strategi dan inisiatif bagi membangunkan lebih banyak perusahaan kecil dan sederhana ke arah menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara keusahawanan unggul menjelang tahun 2030. Untuk memastikan negara sentiasa di hadapan dalam pelbagai bidang, kemajuan revolusi industri keempat dan kolaborasi dengan pelbagai pihak hendaklah dimanfaatkan untuk meningkatkan akses dan kesaksamaan pendidikan khususnya pendidikan di era pasca Covid-19 yang bakal berhadapan dengan kelaziman baru atau the new normal. Kami bitte berharap pelaburan dalam penyelidikan, pembangunan dan inovasi akan terus dipertingkatkan agar dapat melahirkan modal insan dalam bidang sains teknologi, kejuruteraan dan matematik. Beta juga amat menyokong permekasaan pendidikan dan latihan teknikal dan vocational atau TVET untuk mempersiapkan golongan belia menghadapi cabaran baru alam pekerjaan. Kerajaan Beta akan terus berusaha untuk merapatkan jurang pembangunan dan ekonomi antara negeri dan wilayah ia merangkumi usaha untuk meningkatkan mobiliti rakyat dengan menambah baik rangkaian dan infrastruktur asas serta pengangkutan. Bagi meningkatkan lagi kesejahteraan rakyat dan merapatkan jurang pembangunan di Sabah dan Sarawak, Kerajaan Beta telah mengambil langkah menerusi pelaksanaan projek-projek infrastruktur kritikal di kedua-dua negeri tersebut. Beta berharap rakyat di Sabah dan di Sarawak akan dapat menikmati jaringan perhubungan dan kemudahan yang berkualiti dan yang lebih baik. Kawasan pendalaman di Semenanjung juga akan terus diberi perhatian yang sama, terutamanya di penempatan masyarakat orang asli. Alih-alih yang berhormat, perkembangan terkini menunjukkan lebih dua per tiga rakyat Malaysia tinggal di bandar. Justru, kesejahteraan masyarakat bandar akan terus dipertingkatkan bagi meningkatkan pemilikan rumah kerajaan beta telah merangka dasar perumahan mampu milik negara dan mewujudkan skim sewa milik dan melalui inisiatif tersebut diharap lebih ramai golongan B40 dan M40 serta golongan belia yang berkelayakan dapat memiliki kediaman sendiri sebagai kerajaan yang prihatin masalah kos sara hidup rakyat akan terus ditangani dengan sebaik mungkin. Pelbagai langkah dan inisiatif akan dilaksanakan dan terus ditambah baik untuk membantu rakyat menangani isu kos sara hidup. Kerajaan beta akan meneruskan usaha untuk menjaga kebajikan dan kesejahteraan rakyat jelata terutamanya kanak-kanak, wanita, warga emas yang rentan, orang kurang upaya dan golongan yang memerlukan bagi memperkukuhkan perlindungan dan hak kanak-kanak pula usaha diambil memastikan mereka tidak dieksploitasi dalam apa-apa bentuk dan pada masa yang sama potensi penuh mereka pula dapat direalisasikan. Betul juga menyambut baik pengubalan rang undang-undang profesion kerja sosial yang akan memberi demansi baru kepada lanskap sosial negara. Dalam pada itu, beliau, beliau pula perlu terus dibimbing agar tidak terlibat dengan gejala negatif. Alih-alih yang berhormat, Kerajaan Beta akan meneruskan usaha untuk membangunkan industri komoditi berasaskan pertanian dan juga meningkatkan permintaan pasaran dan jaminan sekuriti pemakanan negara. Kerajaan Beta turut berintizam untuk terus meningkatkan akses perkhidmatan kesihatan yang saksama pada rakyat. Perkhidmatan kesihatan akan diperkasa dengan menjurus kepada pencegahan dan perawatan secara holistik termasuk kepada masyarakat luar bandar, orang asli serta pribumi dan di Sabah dan di Sarawak. Kita juga menyeru supaya Malaysia terus komited dalam usaha mengetengahkan isu alam sekitar dan perubahan iklim. Sampai terus menggiatkan usaha untuk memelihara sungai, hutan, hidupan liar dan mengurangkan intensiti pelepasan gas rumah kaca serta meningkatkan penggunaan tenaga boleh baru. Pemekasaan undang-undang alam sekitar aktiviti penguatkuasaan dan kerjasama erat semua pihak tepat termasuk negara serantau perlu dilaksanakan. Sungguh pun tahun melawat Malaysia 2020 telah dibatalkan ekoran penularan wabak COVID-19. Usaha-usaha bagi memulihkan sektor pelancongan negara hendaklah diteruskan. Pada masa yang sama, pemain industri pelancongan hendaklah berusaha untuk memperkukuhkan produk dan pakej pelancongan serta infrastruktur sedia ada bagi mengembalikan semula kecemerlangan sektor pelancongan negara. Dan sebagai tuan rumah persidangan APEC 2020, Malaysia akan menggalas tanggungjawab besar dalam menentukan hala tuju APEC khususnya dalam membentuk landasan baru kerjasama ekonomi serantau pasca COVID-19. Dan percaya kerajaan betul akan dapat memberikan kepimpinan yang berkesan ke arah berusaha tersebut dan juga merencana wawasan baru efek bagi menggantikan matlamat Bogor yang akan berakhir pada tahun ini. Alih-alih yang berhormat, natijahnya apa juga perancangan dan program ke arah pembentukan sebuah negara maju yang stabil lagi makmur tidak akan tercapai jika negara terus dibelenggu dengan amalan rasuah. Justru, pelaksanaan program pembangunan berteraskan amalan integriti dan takbir urus yang baik adalah penting bagi mencapai pertumbuhan ekonomi yang mampan serta demi menjaga kesejahteraan rakyat dan negara. Betul menggesa agar Kak Jan Betul untuk terus komited dalam melaksanakan pelan anti-rasuah nasional. Betul menyuruh semua pihak untuk mendukung aspirasi ini agar setiap agenda pembangunan negara tidak terhakis oleh amalan rasuah, penyelewengan dan salah guna kuasa. Tanamkan di dalam minda masyarakat sejak di bangku sekolah lagi bahawa rasuah adalah jijik, kotor dan wajar diperangi habis-habisan. Alhamdulillah. yang berhormat, Betul amat Betul amat menghargai taat setia dan sumbangan anggota-anggota perkhidmatan awam Angkatan Tentera Malaysia, Polis Diraja Malaysia serta agensi-agensi kerajaan yang telah mencurahkan khidmat bakti dalam usaha memajukan negara sehingga menjadikan Malaysia sebuah negara yang aman, makmur dan disegani. Mereka menyeru agar amanah dan tanggungjawab yang dijunjung dalam berbakti kepada negara dan rakyat jelata hendaklah terus dilaksanakan dengan sebaiknya secara profesional dan neutral tanpa mengira kaum, agama maupun kedudukan. Dan pada masa yang sama, Peter menyeru agar rakyat jelata terus memberikan kerjasama kepada kerajaan Peter bagi meneruskan kesinambungan usaha-usaha pembangunan negara. Beta yakin kerajaan sahaja yang mampu melahirkan Malaysia yang stabil, stabil aman dan sejahtera. alih ali yang berhormat sekalian, sebelum Beto mengakhiri titah ini, Beto ingin berpesan kepada alih ali yang berhormat sekalian, sebagai seorang pemimpin, alih ali berhormat menjadi teladan dalam menyemai nilai-nilai positif kepada rakyat perbezaan pendapat tidak seharusnya diakhiri dengan pemusuhan dan caci mencaci sebaliknya perbezaan pendapat seharusnya menjadi satu landasan pada pencetus idea-idea baru untuk membangun dan menyatupadukan negara dan bukan sebaliknya Ali-ali yang berhormat hendaklah sentiasa mempamerkan kematangan dalam berpolitik ini termasuklah Termasuklah menjiwai keluh kesah rakyat, membela nasib rakyat, berpegang pada prinsip keadilan, memudayakan politik yang bersih dan tidak menyentuh sensitif agama dan tidak menyentuh sensitif agama dan bangsa maupun kedaulatan serta kedudukan raja-raja Melayu. beta ingin menasihatkan supaya tidak mengheret negara sekali lagi ke kancah politik yang tidak menentu. Ketika rakyat jelata masih berhadapan dengan pelbagai masalah dan masa depan yang cukup sukar akibat pandemik COVID-19 ini. Karena itulah kerajaan beta dan juga juga telah memutuskan majlis mesyuarat pertama yang berlangsung pada hari ini hanya mempunyai satu urusan majlis sahaja iaitu iaitu titah beta sempena pembukaan penggal par parlimen yang baru ini. Beta yakin rakyat akan terus erat bersatu padu dan bersepakat dalam membangunkan negara jika rakyat tidak disogok dengan api pemusuhan dan perpecahan. Sesungguhnya Biarlah perpaduan dan keharmonian bermula di dalam Dewan yang mulia ini. Pada rakyat jelata sekalian, teruskan menjaga kesihatan diri dan keluarga serta persekitaran setempat. Hindari daripada berhimpun secara ramai dan teruskan mengamal penjarakan sosial. Mudah-mudahan Malaysia akan berjaya menangani pandemik COVID-19 ini dengan jayanya dan mengakhiri titah beta dan Raja Pemaisuri Agong berdoa semoga Malaysia serta rakyatnya akan terus diberkati dan dianugerahkan oleh Allah SWT dengan taufik dan hidayah aman sentosa serta hidup bersatu padu di bawah lindungannya Selamat berpuasa dan teruskan amalan ibadah jangan dan jangan lupa bayar zakat dan selamat menyambut hari raya idul fitri maaf Zahir dan ambate ikhlas daripada beta Raja Permaisuri Agong dan keluarga sekian wabillahi taufiq walhidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dijemput Al-Fadil Imam Besar Masjid Negara membacakan doa selamat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi lakal hamdu kulluh wa mulku kulluh wa biyadikal khairu kulluh wa ilaika yurja'ul amru kulluh والصلاةُ والسلامُ على سيدنا محمدٍ، عبدُه ورسولُه، وعلى آله وأصحابِه، ومن تبِعه ووالاه اللهم إنا نشهدُك، ونشهدُ حملَةَ عرشِك، وملائكتِك، وجميعِ خلقِك، أن إنك أنت الله، لا إله إلا أنت وحدك، لا شريك لك له المُلكُ وله الحمدُ، وهو على كل شيءٍ قديرٌ Allahumma inna nas'aluka mujibatan rahmatik wa 'azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wal salamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wal najata minan nar. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim kami dengan penuh khusyuk dan keikhlasan hati mendadah tangan mengzahirkan kesyukuran atas limpah kurniamu. Kami bertemu dan berkumpul di Dewan Yang Mulia ini bersempena Majlis Istiadat Pembukaan Penggal Ketiga Majlis Parlimen ke-14 yang telah disempurnakan oleh hambamu yang dikasihi ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung. Kami mohon kepadamu, Ya Allah, kurniakanlah kepada ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Syah Al-Musta'in Billah dan kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agung Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah Binti Almarhum Al-Mutawakkil Al allah Sultan Iskandar Al-Haj Rahmat dan kasih sayang, sihat dan afiat yang berpanjangan keteguhan iman dan keberkatan amalan beroleh bahagia di dunia dan hari kemudian Allahumma ya man lahul izzat wal karamah. Wahai Tuhan yang di tanganmu, segala keagungan dan kemuliaan. Limpahkanlah taufiq, hidayah dan inayahmu kepada kami dan para pemimpin kami. Bimbinglah kami sekalian agar menjadi hamba-hambamu yang sentiasa beroleh afiat, rahmat dan keredaan. Supaya kami menjadi insan yang banyak berbuat jasa, khidmat bati dan sumbangan. Mohon dielakkan kami daripada... Menjadi sebahagian daripada mereka yang menyumbang kepada kejahatan Kerosakan dan kemusnahan negara dan anak watan Demi menjunjung amanah dan tanggungjawab agama bangsa dan negara tercinta ini Bimbinglah kami dengan taufik dan, dan hidayahmu Menjadikan persidangan Dewan kali ini sebagai landasan untuk melontar idea dan hujah yang bernas Buah fikiran yang baik dan hati yang ikhlas Berbahas dalam suasana harmoni dan penuh semangat ukhuwah merencana dasar membangunkan negara dengan kemajuan, kemakmuran dan kesejahteraan untuk seluruh anak watan. Allahumma ya hafizu ya karim, wahai Tuhan yang maha memelihara dan maha mulia, peliharalah kami dan para pemimpin kami seluruhnya, kerana engkaulah sebaik-baik pemelihara. Tanamkanlah dalam jiwa kami akhlak yang murni, bersifat jujur, berintegriti dan samar yang tinggi. Hindarkan kami Sikap dan akhlak yang keji Sombong, keras hati, ujub, hasad dengki dan iri hati Kerana ia merosakkan diri Memusnahkan keharmonian hidup dalam negara ini Allahumma ya zal fadli wal judi wal karam Wahai Tuhan yang maha kaya dan maha pemurah Perkukuhkanlah perpaduan dan taat setia di antara rakyat jelata dan pemimpin negara Peliharakanlah kesucian Islam dan negara tercinta Hindarilah kami semua daripada sebarang bala bencana dan huru hara Agar kami dapat hidup aman damai dan selamat sentosa Dengan ihsan dan ridamu jua Allahumma waffiqu la ta'umurina lima tuhibbuhu watardah. wa tarudah Wa a'izza bihimul islam Wa alif bainahum wa baina ru'ayyatihim ya rabbal alamin Allahumma ja'al baladana hadha aminan mutma'inna Rakha'an saha'a. وسائر بلاد المسلمين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين علي علي يا Persidangan Parlimen ditangguhkan sekarang. Keberangkatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Tak Agung meninggalkan Majlis Parlimen. Baik dengan pengumuman oleh Setiausaha Dewan Rakyat, Tuan Nizam Maiden baca Maiden mengumumkan keberangkatan pulang ke Bahadulian Mahamulia Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong. Baik, seluruh Rady Dewan berdiri bagi uh, memberikan penghormatan kepada keberangkatan pulang ke Bahadulian Mahamulia Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilashah. Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah. Yang Amat Berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin turut mengiringi keberangkatan pulang ke Bawah Dulia Sri Paduka Baginda Yang di Dipertuan Agong. Alhamdulillah dengan keberangkatan pulang ke Baiduri yang Maha Mulia.